Tuan Haji Osman bin Kiyakuti, pengarah urusan Osman Gotham. Osman Gotham, RM50,750. Selanjutnya dijemput Encik Muhammad Harizuddin bin Salih, pengarah Tato Engineering. Tato Engineering Seram Berhad, RM100,000. Selanjutnya dijemput Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Nur Azam bin Datuk Osman, Ketua Pegawai Eksekutif KPRT Kumpulan Prasarana Rakyat Johor, RM100,000. Seterusnya dijemput Yang Berbahagia Datuk Azmil Menkan, pengarah urusan kumpulan Sain Dabi Property Berhad. Sain Dabi Property Berhad, RM100,000. Rahman bin Abu Bakar, Ketua Eksekutif Permodalan Darul Ta'zim Sdn Berhad. Permodalan Darul Ta'zim Sdn Berhad dan anak-anak syarikat, RM104,350.93. Selanjutnya Yang Berbahagia Dato' Abdul Fattah bin Abdullah, Presiden Angkasa Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad, RM157,294.13. Seterusnya jemput Tuan Haji Omar bin Saleh, Pengerusi PPNG Pertubuhan Peradaban Negeri Johor, RM170,000. Seterusnya dijemput Encik Muhammad Yassin bin Ehani, pengarah Wilayah Selatan Agrobank. Agrobank, RM172,305. Seterusnya dijemput Ustaz Muhammad Izzuan bin Mahyudin, Ketua Bahagian Syariah Bank Muamalat Malaysia Berhad. Bank Muamalat Malaysia Berhad, RM195,702.73. Seterusnya dijemput Encik Razali bin Abu Bakar, Pengurus Besar Selkom Aziata Berhad, RM258,757. Encik Chi Hasnadi, Nenek Chi Hasan, Pengarah Eksekutif Amona Infra Care Sdn Berhad. Amona Infra Care Sdn Berhad,
400.000 ringgit. Yang berbahagia Tan Sri Dr. Ismail Haji Abu Bakar, Pengerusi Bank Islam Berhad. Bank Islam Malaysia Berhad, 595,000 ringgit. Tak. Tuan Haji Nur Syahrizan bin Sulaiman, Timbalan Pegawai Eksekutif Maybank Islam Berhad. Maybank Islam Berhad, 600,000 ringgit. Seterusnya dijemput Tuan Haji Abdul Halim bin Abdul Syukur, Pengurus Besar PIJ, Perbadanan Islam Johor dan Anak-anak Syarikat, 637,216,70 ringgit. Seterusnya, Yang Berhormat Dato' Haji Amran bin A. Rahman, Ketua Pegawai Eksekutif YPG Holdings Seri Berhad. YPG Holdings Seri Berhad dan Anak-anak Syarikat, 1,088,239,93 sen. Seterusnya, Yang Berbahagia Dato' Haji Muhammad Rehat bin Sayyidi, Di Harmoni Telco Infra Seram Berhad. Di Harmoni Telco Infra Seram Berhad dan Anak-anak Syarikat dan Pengarah-pengarah, 1,093,000. Seterusnya, Yang Berbahagia Dato' Haji Amli bin Talib, Pengarah Infra Desa Johor Seram Berhad. Infra Desa Johor Seram Berhad, 1,548,083,15 sen. Seterusnya, jemput Cik Zakaria bin Ahmad Zabidi, Ketua Pegawai Operasi Plus Berhad, 2,258,320 ringgit. Seterusnya, Yang Berbahagia Dr. Anis bin Mahmud, Pengerusi Ahli Jemaah Pengarah Nafas Pertumbuhan Peladang Kebangsaan, 2,711,374 ringgit 34 sen. Dan yang terakhir, dijemput dan mempersilakan Yang Berbahagia Dato' Syed Muhammad bin Syed Ibrahim, Presiden dan Ketua Eksekutif Johor Corporation. Johor Corporation, 4,135,489,84 ringgit.